Sidang Dun Perak dimaklumkan Meru Raya bakal jadikan pusat pentadbiran kerajaan negeri memandangkan kebanyakan jabatan persekutuan dan pejabat agensi beroperasi di lokasi berkenaan. Bagaimanapun, Menteri Besar Ahmad Faizal Azum memaklumkan pemindahan pusat pentadbiran di bangunan Darul Rizwan itu masih dalam peringkat cadangan. Ahli yang berhormat turut dimaklumkan cadangan meliputi pembinaan kediaman rasmi Menteri Besar, Ahli Majlis Kerajaan Negeri, Setiausaha Kerajaan Negeri, Pegawai Kewangan serta Penasihat Undang-Undang. Sebuah dewan yang boleh digunakan secara bersama juga akan dibangunkan. Diperjelaskan kajian mengenainya perlu diperhalusi agar pembangunan secara holistik dapat dilaksanakan. Perkara-perkara penting seperti konsep cadangan pembangunan, keperluan sosial dan ekonomi serta juga yang penting juga jaringan pengangkutan awam amat penting untuk diambil kira sepenuhnya seperti yang dilakukan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir sebelum membangunkan Putrajaya. Terdahulu ketika menjawab soalan lisan Aden Pangkor, Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir, Ahmad Faizal berkata kediaman rasmi Setiausaha Kerajaan Negeri kini dijadikan kediaman rasmi Menteri Besar dan kediaman rasmi Menteri Besar masih lagi digunakan untuk acara rasmi.